Dulu aku berlapar untuk anak-anak, sekarang aku mati seorang-seorang. Di kaki lima, aku Hasan. Umur enam puluh dua tahun. Dulu aku ada rumah, ada keluarga, ada anak-anak. Sekarang aku cuma ada sehelai baju di badan, selimut lusuh dan kaki lima tempat aku tidur malam-malam. Aku tak pernah minta hidup macam ni. Aku tak pernah bayangkan lelaki yang dulu sanggup berlapar untuk anak-anak akhirnya mati kesejukan di tepi jalan. Tapi inilah hidup aku sekarang. Aku bukan orang senang. Dulu aku kerja siang malam, panas terik, hujan lebat, aku redah. Aku besarkan tiga orang anak dengan hasil kudrat aku sendiri. Aku tak pernah bagi mereka hidup susah. Walaupun duit cukup-cukup makan, aku pastikan anak-anak aku tak pernah tidur lapar. Masa mereka kecil, aku selalu pesan. Belajar elok-elok biar jadi orang jangan hidup macam ayah aku bangga bila mereka berjaya anak sulung aku jadi doktor anak kedua aku kerja di syarikat besar anak bongsu aku pegang jawatan tinggi di bank aku fikir aku dah buat yang terbaik aku fikir bila aku tua nanti anak-anak aku akan jaga aku aku fikir bila aku dah tak kuat mereka akan papah aku tapi aku silap aku lupa darah daging sendiri pun boleh berpaling muka Mula-mula mereka masih balik raya, kadang-kadang hujung minggu. Aku tak pernah minta duit, aku tak pernah minta lebih. Aku cuma nak mereka balik jenguk aku. Tapi lama-lama panggilan aku makin jarang berjawab. Bila aku WhatsApp, cuma dua tanda biru tanpa balasan. Sampailah satu hari anak sulung aku bawa aku ke rumahnya di Kuala Lumpur. Aku ingat dia nak ajak aku duduk sekali. Aku senyum sepanjang perjalanan. Dalam hati aku bersyukur. Akhirnya aku tak perlu duduk seorang-seorang lagi. Tapi bila sampai, dia tak bawa aku masuk rumah. Dia berhenti di depan rumah kebajikan. Aku tengok dia tak faham. Kenapa kita berhenti sini? Dia tunduk. Tak berani pandang aku. Ayah kami tak boleh jaga ayah. Kami sibuk. Ini tempat yang terbaik untuk ayah. Tempat yang terbaik untuk aku rumah yang aku bina untuk mereka dulu bukan tempat terbaik untuk aku. Aku tengok anak aku berharap dia cuma bergurau. Tapi dia serius. Dia letak beg baju aku di tepi pagar. Lepas tu dia berlalu pergi. Aku tak tahu nak rasa apa. Nak menangis. Dah tak ada air mata. Nak marah. Aku terlalu letih. Aku duduk di situ lama. Orang tua lain tengok aku dengan simpati. Aku tahu Aku bukan yang pertama dan aku bukan yang terakhir. Aku tak masuk rumah kebajikan tu. Aku jalan kaki. Aku tak tahu nak pergi mana. Sekarang aku tidur di kaki lima. Aku bernafas dalam kedinginan malam. Kadang-kadang aku lapar, tapi aku dah biasa. Aku dah pernah rasa dulu. Bezanya, dulu aku berlapar untuk anak-anak. Sekarang aku berlapar sebab aku dah tak ada sesiapa. Satu hari Aku rasa badan aku lain macam Cepat letih Kaki makin bengkak Malam-malam aku kerap buang air kecil Aku tahu aku sakit Tapi aku tak buat apa Siapa nak peduli kalau aku sakit Sampailah satu malam aku rebah di kaki lima Orang awam yang bawa aku ke hospital Bukan anak aku Bukan darah daging aku Doktor sahkan buah pinggang aku dah rosak CKD tahap 4 Aku baring di hospital Tengok siling kosong. Anak-anak tak ada seorang pun datang. Malam tu, seorang lelaki tua kat wad sebelah tegur aku. Kau nampak macam orang yang dah putus harapan. Aku gelak hambar. Aku dah tak ada siapa. Dia senyum. Aku pun sama dulu. Anak-anak buang aku. Aku sakit seorang. Tapi aku tak nak mati macam tu. Aku pandang dia. Apa beza kau dengan aku? Dia seluk poket Keluarkan satu botol bawang dayak Aku pun dulu tahap 4 Doktor kata aku tak lama Tapi aku usaha Aku jaga makan Aku cuba benda ni Sekarang aku masih hidup Aku pandang botol tu lama Apa lagi aku nak hilang kan Malam tu Aku mula amalkan bawang dayak Dua bulan kemudian Kaki aku dah kurang bengkak Badan aku rasa lain Aku tengok cermin Mungkin Aku masih ada masa bukan untuk anak-anak aku tapi untuk aku sendiri